السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل السعب والهزن إذا شئت ربي سهلا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وعن والدينا وعن مشايخنا وعن أساتذتنا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات. المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا كاضي الهجات. اللهم اهدنا لأحسن الأعمال وأحسن الأقوال. فإنه لا يهدينا إليهما سواك وقنا اللهم سيء الأعمال وسيئ النوايا فإنه لا يقينا منهما سواك رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم fil alamin innaka hamidum majid saudara penerbit ustaz mahadi syahrudin sidang pendengar radio ikim yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya dapat kita berada dalam satu taman ilmu membincangkan ayat-ayat daripada al-Quran al-Karim surah yang istimewa yang sedang kita mulakan pembacaan tentangnya pengkajian tentangnya itu surah al-Qamar Surah Al-Qamar rutinya surah berkaitan dengan bulan menceritakan tentang kejadian yang Allah Subhanahu wa taala jadikan dalam dunia disebut oleh al-Imam Ibn Abi Hatim dalam tafsirnya disebut bahawa tusamma surah tu, iqtarabatis saa wa hiya makkiyah wa ayuha wa ayatuha 55 khamsun. qala ibn kathir warada fi hadis Abi Waqid anna Rasulullah كان يقرأ بقاف واقتربت الساعة في الأضحى والفطر وكان يقرأ بهما في المحافل الكبار لاشتمالهما على ذكر الوعد والوعيد وبدء الخلق وإعادته والتوحيد وإثبات النبوات وغير ذلك من المقاصد العظيمة نرى الإمام جمال الدين القاسمي dalam tafsirnya Tafsir Al-Qasimi Al Musamma bin Mahasin Ta'wil dalam kitab tafsirnya Al-Qasimi menyatakan bahawa surah ini dipanggil juga dengan nama surah Iqtarabat Yasa'a dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada rakaat kedua dalam setiap salat sunat duha sunat adha sunat Idil Adha dan juga sunat Idil Fitri dan Nabi sallallahu alaihi wasallam baca pada rakaat pertama surah Qaf kerana kedua-duanya mengisahkan perkara-perkara penting janji kebaikan syurga bagi yang beriman dan janji kedudukan dalam neraka dan azab seksa terhadap mereka yang ingkar juga surah ini membawakan tentang asal usul penciptaan manusia dan bagaimana Allah mengembalikan kejadian dan menekankan aspek keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala juga membuktikan mengisbatkan kebenaran kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga membawa maqasid al azimah yang lain-lain objektif-objektif lain tentang kedatangan Islam untuk diikuti dan diimani oleh manusia. Menarik untuk kita lihat apa yang dikemukakan oleh Al-Imam As-Sawi, As Syekh As-Sawi dalam kitab tafsirnya Hasyatu Sawi ala Tafsiril Jalain. Al-Imam As-Sawi merupakan seorang ulama yang terkemuka yang lahir di negara Mesir yang telah pun mentafsirkan apa yang ditafsirkan oleh imam sebelumnya Al-Imam Al-Suyuti dan juga Al-Imam Al-Mahalli Kalau umat Islam di Malaysia mempelajari, sistem pondok secara pondok tafsir jalan lain merupakan satu tafsir yang tidak asing kepada mereka disebut oleh para ulama bahasa tentang ayat Allah Subhanahu wa taala bagaimana Allah menyebut tentang qamar dalam ayat ini sebenarnya bila kita melihat kepada bahasa Arab terdapat beberapa perbezaan di antara apa yang dipanggil sebagai hilal hilal ni maknanya anak bulan dan kemudian qamar kemudian badar Masya Allah, kaya bahasa Arab ini. Kita kalau sebut dalam bahasa Melayu, kita sebut anak bulan. Bulan penuh, bulan mengambang. Semua menggunakan perkataan bulan tersebut. Tetapi bahasa Arab digunakan perkataan yang berbeza-beza merujuk kepada fizikal yang dapat dilihat makhluk Allah SWT itu. Objek yang besar ini. Kadang-kadang dia panggil sebagai kamar. Kadang-kadang dia panggil sebagai hilal. Dan kadang-kadang dia panggil sebagai badar bila kita mendengar nasyid yang Nabi SAW disambut ketika kedatangan baginda ke Madinah Tala'al badru alayna Tala'al badru alayna maknanya datang bulan purnama kepada kami Nabi Muhammad SAW bagi yang pelajari bahasa Arab ditashbihkan dengan bulan purnama Kerana keindahan baginda, akhlak baginda Islam yang dibawanya Mana itulah objek yang paling dikagumi oleh manusia pada waktu itu melihat kepada apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah ini penggunaan perkataan al-qamar maka berkata al-imam as-sawi As al-syekh as-sawi menjelaskan perkara ini disebut oleh beliau wa syaqqal qamar i'lam annahu yusamma qamaran ba'da thalathin min ash-shahri wa qablaha hilalan ila arba'a asharata wa laylatuha yusamma badran disebut bahawa al-qamar ini merupakan perkataan yang merujuk kepada kepada bulan tersebut fizikalnya bila berlaku tiga hari dalam bulan Islam. Perbezaan di antara bulan Islam dengan bulan Masihi, iaitu bulan Masihi menggunakan Syams, menggunakan matahari, Syamsiyah. Manakala bulan Islam menggunakan Qamariyah, mengikut peredaran bulan itu. Disebut di sini oleh ulama Loga, di sudut Fiqhul Loga, merujuk kepada perkataan kamar ni general. Tetapi Hilal pula merujuk kepada keadaan anak, -anak bulan sehingga masuk ke 14 hari bulan. Artinya, daripada satu hari bulan hingga ke empat belas hari bulan. Pada bulan ini pula, ada nama dia yang tertentu. Dia panggil Haji Putih, Ayamul Bidh. Haji Putih, hari digalakkan kita umat Islam berpuasa tiga hari. Empat belas, lima belas, enam belas. Digalakkan berpuasa selain daripada Isnin ataupun Khamis. Perkara ini dibincangkan dengan panjang lebar oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya' al-Muddin, dasarkan kepada hadis-hadis Nabi SAW. Bila masuk malam ke lima belas, Badar dipanggil badar maknanya bulan purnama. Ha, ini dia bahasa Arab kalau kita lihat dari sudut penggunaannya. Jadi apa yang digunakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di sini tentang bulan secara umum. Kejadian bulan itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun diberikan mukjizat untuk membelahnya. Dan di sini ada beberapa pandangan yang lain yang disorot oleh Al-Imam Muhammad bin Ali ash syaukani Perkara ini kelihatan akademik tapi elok untuk kita memahami. Kalau tidak, bila agaknya kita nak mengkaji perkara seperti ini? دكتوران قال إنما ذكر اقتراب ساعة مع انشقاق القمر ذكر اقتراب ساعة مع انشقاق القمر لأن انشقاقه من علامات النبوة ونبؤته صلى الله عليه وسلم وزمانه من أشرات اقتراب الساعة قال ابن كيسان في الكلام تقديم وتأخير أي انشق القمر واقتربت الساعة Al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawqani beberapa pandangan yang merujuk kepada ayat yang awal daripada surah Al-Qamar ini. Iaitulah sebenarnya yang nak di-highlightkan daripada ayat yang mulia ini nak menunjukkan kepada kita tentang dekatnya hari kiamat. Nanti kita akan lihat beberapa hujah yang dikemukakan oleh Imam Ibn Kathir daripada hadis sahih yang Nabi SAW membandingkan usia dunia waktu kelahirannya dengan waktu berlakunya kiamat terlalu hampir. Sebenarnya, kata Ibn Kaisan, orang ulama mufasir Al-Quran bahawa dalam ayat ini berlaku satu bentuk takdim dan takhir. Takdim dan takhir maknanya satu ayat dikemudiankan, satu ayat dia awalkan. Sebenarnya ayat ini Allah maksudkan, In syakkal kamar waqtara batis sa'ah. Iaitulah bulan telah pun terbelah dan kemudian dekat waktu berlakunya kiamat. Ini pandangan oleh bin Kaisan dalam bahasa Arab dia ada berbagai kajian Di sudut balaghahnya ada yang dipanggil sebagai takdim dengan takhir kadang-kadang dia awalkan satu perkataan daripada yang lain satu ayat untuk tujuan dia highlightkan berbanding dengan yang lain so dia akan mendahulukan didahulukan berbanding dengan yang lain ini pandangan beliau wahkal qurtubi anil hasan mithla qawli ata annahu al-insiqaq al-kain yawm al-qiyamah Al-Imam Al-Qurtubi pula dalam kitabnya Al-Jami' li Ahkamil Quran mengatakan in yang dimaksudkan dalam ayat ini bukan berlaku pada zaman Nabi ia berlaku pada hari kiamat nanti ini yang telah kita bincangkan dalam episod yang lepas yang digunakan siratul madi bima'nal al-istiqbal penggunaan fi'il madhi di sini merujuk kepada perkara yang akan datang yang akan berlaku yang belum lagi berlaku sebenarnya tetapi untuk menunjukkan betapa Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa dan perkara tersebut merupakan ketetapan yang tidak ada yang tidak ada perubahannya maka disebut dengan fi'il madhi disebut dengan past tense walaupun perkara tersebut belum berlaku lagi ini pandangan yang dikemukakan oleh al-Qurtubi walau bagaimanapun sebenarnya pandangan ini merupakan pandangan yang tidak kuat kata al-Imam Muhammad bin Ali Asy-Syaukani Al لقد كان قال الزجاج زعم قوم عندنا ان القصد وما عليه اهل العلم أنت أنت ان ان تاويله ان القمر ينشق يوم القيامه والامر بين بين في اللفظ واجماع اهل العلم لان قوله وان آية يعرضوا ويقول سحر مستمر. ولقيت الزجاج الزجاج ما بقى يا من تصير بكر بكر يعني غريب بكر بكر يعني هذا غنجيل الله سبحانه وتعالى اليوم كان Setengah golongan menyangka bahawa ayat ini turun menjelaskan peristiwa yang akan berlaku dan bukannya telah berlaku tetapi pandangan ini merupakan pandangan yang ditolak kerana apa yang jelas dalam ayat yang berikutnya Allah SWT menyatakan ayat kedua wa iyarau ayata yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir maksudnya jika kaum musyrikin melihat satu mukjizat mereka berpaling dan mengatakan inilah sihir yang terus-menerus berlaku Ertinya, bila kita memahami ayat kedua ini, Ayat ini merupakan satu penjelasan bahawa orang-orang musyrikin zaman Nabi telah melihat perkara tersebut. Ertinya apa yang disebut oleh Az-Zajjaj di sini za'ama za'ama maknanya menyangka yang tidak tepat. Membuat satu tanggapan yang salah. Kerana perkara tersebut telah berlaku. Dan dia bukan merujuk kepada peristiwa hari kiamat. Peristiwa hari kiamat yang telah kita bacakan melalui surah-surah dari -surah juz lebih daripada itu berlaku bukan setakat bulan terbelah malahan bulan akan jatuh ke bumi lebih daripada apa yang dimaksudkan oleh ayat ini. Jadi yang sebenarnya rajih, al-qawlu rajih di sisi ahli ilmu berkata al-imam Muhammad bin Ali Ash-Shawqani juga pandangan ini telah pun dikemukakan oleh Ibn Kathir sebelumnya untuk menyatakan bahawa ayat ini menjelaskan perkara yang telah berlaku pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi telah pun dengan izin Allah mukjizat yang ada pada baginda membuktikan kepada penentangnya penentang-penentangnya bahawa baginda berada di pihak yang betul merupakan utusan Allah Subhanahu wa taala dan terlalu banyak hadis yang disorot oleh al-Imam Ibn Katsir menjelaskan perkara ini tak perlu kita ulang semula kerana perkara tersebut boleh dirujuk dalam tafsir Ibn Katsir saya menggalakkan para pendengar yang dirahmati dan, dan dikasihi Allah sekalian milikilah tafsir Ibn Katsir saya melihat ada satu terjemahan yang baik yang diterbitkan oleh pustaka Imam Syafi'i. Pustaka Imam Syafi'i ini merupakan satu percetakan yang berada di Indonesia dan terjemahannya dibuat oleh mereka yang ahli dalam bahasa Arab dan juga dalam bidang tafsir. Terjemahannya cukup baik. Kita membuat satu satu investment, satu pelaburan yang tidak akan merugikan dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi perkara yang berkaitan dengan dengan isu terbelahnya bulan ini telah pun kita jelaskan dalam kesempatan yang lalu bahawa dia merupakan satu perkara yang benar-benar telah berlaku pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kita masih lagi membincangkan tentang ayat yang pertama. Bila kita melihat ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menyatakan a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa iyarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Maksudnya jika mereka kaum musyrikin lihat satu mukjizat mereka akan berpaling dan berkata inilah sihir yang terus menerus berlaku walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah membuktikan kebenaran baginda diutuskan daripada Allah Subhanahu wa taala nabi telah pun membelah bulan sehingga dalam hadis sahih yang telah kita bacakan di antara kedua belahan tersebut kelihatan gua hira bayangkan sehingga dibelah sampai terputus sehingga dapat dilihat di antara keduanya ter, terletaklah gua Hira satu bukit yang jelas kelihatan bagi orang yang berada di Mekah yang duduk dekat Kaabah pada waktu itu maknanya nampak bukit Hira ini nampak gua Hira di atas gunung yang Nabi di atas bukit Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum itu pernah beruzlah pernah berkhalwat memohon kepada Allah Subhanahu wa taala hidayah pada peringkat awalnya Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, ini merupakan tabiat orang-orang musyrikin untuk menolak segala kebenaran dan mereka terus mengatakan ini merupakan sihir yang dipertuntunkan kepada mereka. Walaupun sebahagian daripada mereka mengatakan kalaulah ini merupakan sihir, inkana saharana fa innahu la yastati ay ay yashara nas kullahum Kalaulah Muhammad ini berjaya menyihir kita, tentulah dia tidak akan menyihir semua manusia sekaligus. Sebahagian mereka meyakini apa yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad SAW itu merupakan satu kebenaran. Manakala ramai menolak kerana melihat perkara tersebut bercanggah dengan kepentingan mereka. Maklumlah, bila Nabi Muhammad SAW mengajak mereka kepada Islam, mereka terpaksa meninggalkan banyak kepentingan mereka sebelum itu. Jadi dalam ayat yang kedua menjadi bukti apa yang disokong pandangan para ulama untuk membuktikan bahawa ayat ini berlaku, tanda ini, mukjizat ini berlaku pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak merujuk kepada peristiwa hari kiamat sebenarnya. Jadi mungkin ada benarnya apa yang dikatakan oleh Ibn Kaisan dalam menjelaskan ayat pertama berlaku satu bentuk takdim dan takhir dari sudut bahasa Arab memang selalu digunakan kerana nak meng-highlightkan satu-satu isu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut a'udzu billahi minasy rajim iqtarabat is-sa'atu wan qamar berlaku kiamat dan bulan terbelah nak di highlightkan iaitu isu berlakunya kiamat itu sendiri insya-Allah dalam pertemuan akan datang kita akan bincangkan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengatakan para sahabat bu'istu aku ini dibangkitkan dalam keadaan berlakunya kiamat dengan waktu kebangkitanku ini nabi menunjukkan kepada hakadha nabi mengatakan buistu ana wa sa'atu dalam sebuah hadis yang riwayatkan oleh Imam Bukhari nabi menunjukkan kebangkitanku bersama dengan waktu kiamat tempoh masanya nabi tunjukkan dua jari baginda dua jari apa iaitu jari telunjuk dan jari tengah nak menampakkan terlalu hampirnya waktu berlaku kiamat tersebut insyaallah perkara ini akan kita bincangkan dengan lebih detail dalam pertemuan akan datang wallahu alam wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته